Tuan Achif, saya seorang pelumba kereta dan drifter. Saya mewakili tim Red Bull Rookies dalam perlumbaan Sepang 1000 km. Saya gunakan kereta ini untuk drift. Saya memang minat dengan kereta laju. Drifting ialah satu cara untuk mengawal kereta mengelincir ke tepi. Drifting memang fun. Sebagai seorang gadis dalam dunia lelaki, saya berasa gembira sebab saya mewakili all the girls out there dalam bidang sukan ini. Ini cara saya drift. First, I masuk first gear. Dalam speed yang betul, saya masuk gear 2. Saya turn the steering dan juga click the clutch. Saya akan control the steering dan juga the accelerator. Jadi, satu drift yang baik. Memang ada saat-saat yang mencemaskan dalam perlumbaan dan drifting. Apa yang saya perlu buat ialah fokus. I'm in control of the car and not the car control me. Saya selalu pakai helmet semasa racing. Rambut saya menjadi berminyak dan panas. Saya akan mencuci rambut saya dengan shampoo dan pakai conditioner untuk menjaga rambut saya. Sebagai seorang pelumba wanita, I need to take care of my looks too. Hari yang sempurna bagi saya, I win a race. I get out of the car, I look beautiful, and they are cheering from peminat saya. I feel that is a very good day.